TV KPM. Assalamualaikum semua. Selamat petang. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021. Nama saya Nisa K. Saya akan menemani anda bersama-sama dengan guru selama satu jam kita bersiaran. Baiklah, kawan-kawan semua memandangkan Nisa pun dah dalam mood raya ini nampaknya. Nisa niatkan kepada anda semua agar kekal menjaga SOP di mana saja anda berada dengan memakai pelitup muka di tempat awam menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan cuci tangan dengan bersih menggunakan air dan sabun serta sanitasi tangan anda apabila perlu. Baiklah subjek kita hari ini adalah geografi di mana kita akan mengulang kaji subjek ataupun subtopik tingkatan 4 bab 2 skala dan jarak. Siapa agaknya guru yang akan bersama-sama dengan kita? Jom kita saksikan profil ini. semua jom kita persilakan cikgu Muhammad Zaki yang merupakan guru mata pelajaran geografi dari SMK Mengkuang Bukit Mertajam Pulau Pinang apa khabar cikgu okey baik alhamdulillah ataupun dikenali sebagai TS Muhammad Zaki cikgu betul, ya, cikgu, ya kan? betul cikgu nak saya panggil cikgu atau panggil TS cikgu lah lebih mesra cikgu lebih mesra betul yeah. cikgu macam mana cikgu perjalanan ke sini di didik ke didik TV macam mana perasaan tu alhamdulillah perjalanan lancar dan yeah. gementar ni gementar tak apa jangan gementar kalau cikgu gementar saya lagi gementar baiklah hari ini kita akan mengulang kaji topik tingkatan 4 subjek geografi iaitu skala dan juga jarak. Sebelum tu kan cikgu kan saya nak jemput cikgu ke meja saya ni cikgu. Meja ajaib saya saya panggil kerana di sini kita akan melakukan SOP dan apabila kita perlu membuka pelitup -muka, muka kita, silakan cikgu kita sanitasi tangan kita terlebih dahulu. Saya pakai sanitasi tangan saya. Ini adalah kelaziman ataupun norma baharu yang perlu kita amalkan di mana saja kita berada. Contohnya, cikgu kan tak lama lagi dah nak raya. Ya, betul. Kita akan menyambut perayaan dan berjumpa dengan saudara mara yang ada di uh, dekat dengan kita. Lah. Maklumlah ya. kita tak boleh nak rentas negeri. Ya. ya, betul. Tetap menjaga SOP yang telah ditetapkan. Dan apabila kita perlu membuka pelitup muka kita, silakan cikgu. Jangan lupa untuk simpan pelitup muka anda di dalam bekas yang bersih. Contoh macam cikgu ada poket plastik, saya ada bekas macam ni, cikgu. Okay. Uh, jadi kita boleh simpan pelitup muka kita. Yang penting ianya kekal bersih dan selamat untuk digunakan kembali. Janji uh, janji tidak melebihi penggunaan selama 8 jam. Dan apabila ianya sudah kotor, jangan lupa untuk tukar pelitup muka anda kepada pelitup muka yang baru. Baiklah cikgu, mungkin cikgu uh, boleh kongsikan sedikit. Hari ini kita nak belajar mengenai topik uh, ulang kaji yeah. tingkatan 4. Bagi calon-calon SPM 2021 kita, mungkin cikgu boleh kongsikan dengan lebih lanjut lagi apa yang kita nak belajar pada hari ini, cikgu. Silakan. Okay, sebelum saya masuk topik yang lebih lanjut, yeah. saya nak tanya Nisa, yeah. asal mana? Saya asal Pahang, cikgu. Pahang. Yeah. Jauh tak nak datang sini? Hmm, daripada Pahang ke sini, jauh juga lah, cikgu. Berapa jauh tu? Alamak, beberapa ratus kilometer juga lah, cikgu. Berapa minit, Nisa? Berapa minit? Kalau saya yang bawa, mak saya mesti marah. Satu jam tiga puluh minit cikgu. Oh naik kereta lah ha. maksudnya. Naik kereta betul cikgu. Okey, apa yang yang nisa cakap yang yeah. kongsikan kepada kita tadi? Mhm. Mm Melibatkankan dua perkara. Yeah, Satu cikgu. Tempat. tempat. Tempat di mana baik. tadi? Di Pahang cikgu. Di Pahang. Kemudian ada letak ada ada cakap berkaitan dengan jarak dan jarak. juga masa. Betul. So maka untuk tajuk pada hari ini mm -hmm. iaitu bab 2 3 4 skala ya. dan jarak. Skala dan jarak. Baiklah cikgu, saya sebenarnya uh, tidak bekesorangan. Ya. Uh, saya ada kawan-kawan tapi kawan-kawan saya akan uh, join kita selepas ini. Saya nak tok, kongsikan kepada anda semua sebuah video pandangan calon-calon berkenaan dengan subtopik ini iaitu skala dan juga jarak. Apa kata mereka? Jom sama-sama kita saksikan. Didik TV KPM Saya Muhammad Firdaus bin Mazlan dari SMK Mengkuang, Mungkin Tajang Pulau Pinang Calon SPM 2021 Untuk soalan skala, saya mempunyai masalah untuk mengira skala jarak jalan raya yang tidak lurus di dalam peta Saya amat meminati mata pelajaran geografi Namun terdapat beberapa bab yang agak sukar bagi saya untuk difahami Seperti bab skala dan jarak banyak uh, kemahiran teknikal yang perlu saya pelajari. Saya amat menyukai subjek geografi kerana perbincangan di dalamnya berkaitan pengalaman sebenar. Hari ini saya harap saya dapat mengulang kaji bab skala dan jarak yang amat suka bagi saya. Didik TV KPM. Itu dia rakan-rakan kita, cikgu, ada yang kata minat betul dengan subjek geografi tapi ada bab yang mungkin agak sukar pada mereka seperti bab skala dan jarak ni. Betul-betul ke susah, cikgu? Betul. Hmm. Ada yang kurang mahir matematik mungkin yeah. akan ada masalah. Hmm. Jadi macam hmm. mana nak bantu mereka kawan-kawan kita ni, cikgu? Okay, saya akan bantu hari mm -hmm. ini yang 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 sukar kita akan mudahkan hari yeah, ini. Ya, betul. Jadi hari ini adalah hari di mana rakan-rakan kita terutamanya calon-calon SPM 2021 untuk betul-betul beri perhatian. Selama kita bersiaran ini ambil pensel dan kertas dan sediakan sekiranya ada buku teks bersama-sama dengan mereka boleh rujuk juga buku teks. Sebelum kita pergi kepada mata pelajaran hari ini kita akan berhenti seketika. Jangan ke mana-mana kita akan jumpa selepas ini di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Tahukah anda terdapat 2700 bahasa dengan lebih daripada 7000 dialek individu dituturkan di seluruh dunia hari ini Bahasa yang paling banyak digunakan ialah bahasa Inggeris diikuti Mandarin, Sepanyol dan Hindi Terdapat 46 abjad berbeza yang digunakan di dunia Bahasa dengan abjad yang paling banyak di dunia ialah bahasa Kemboja Khmer iaitu 74 aksara. Bahasa Papua adalah bahasa Rotokas dan diketahui hanya mempunyai 12 huruf. Ini menjadikannya bahasa dengan abjad yang paling sedikit. Bagaimanapun, bahasa dengan perkataan terbanyak ialah bahasa Inggeris yang mempunyai lebih daripada 250,000 patah perkataan. Bahasa Mandarin dikatakan bahasa paling sukar untuk dipelajari di dunia kerana tidak mempunyai banyak abjad. Sebaliknya, bahasa Mandarin ditulis menggunakan simbol dan rata-rata penduduk tempatan di China dianggarkan mengetahui lebih daripada 8,000 simbol. Jika anda ingin membaca surat kabar bahasa Mandarin, anda harus mengetahui lebih daripada 3,000 simbol. Bahasa yang lazim digunakan pada peringkat antarabangsa ialah bahasa Inggeris. Adakah anda tahu, tidak kira di mana saja, juru terbang dan anak kapalnya mesti tahu berkomunikasi dalam bahasa Inggeris? Asia mempunyai jumlah bahasa yang paling banyak. Secara umumnya, Asia mempunyai lebih daripada 2,300 bahasa yang dituturkan diikuti benua Afrika dengan 2,138 bahasa. Eropah pula mempunyai jumlah bahasa yang paling sedikit dengan hanya 286 bahasa. Sekarang anda tahu. Didik TV KPM kembali ke Road to Success SPM 2021 bersama saya Nisa K. Dan kita bersama-sama dengan Cikgu Zaki dari SMK Mengkuang Bukit Mertajam Pulau Pinang, Cikgu. Ya? Yeah. Topik kita hari ini adalah skala dan jarak di bawah subjek geografi tingkatan 4. Jadi kawan-kawan saya, calon-calon SPM 2021, jom kita mulakan pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Mm -hmm. Okey, bertemu kembali ya. Ya. Yeah. Uh, saya ulang sekali lagi sekali ya tajuk yang saya yeah. akan bincangkan pada hari ini berkaitan dengan skala dan jarak. Yeah. Okey, mungkin Nisa pernah tengok, kan? Eh? Yeah. Papan tanda yang mm -hmm. selalu kita jumpa bila kita um, menunggang motosikal ataupun kita nak menuju ke mana-mana destinasi. Yeah, Nisa tahu ke warna biru ni untuk apa? Uh, Alamak cikgu saya pun tak kurang pasti apa maksud papan tanda biru papan tanda warna uh, perang dan juga warna hijau. Cikgu cikgu sebenarnya kan walaupun saya ni sangat teruja nak belajar pada hari ini saya nak ajak kawan-kawan saya cikgu. Ah okay, uh, kawan-kawan saya dah tunggu dah ni nak masuk kelas. Jom kita jemput rakan-rakan kita dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin, Bandar Baharu, Kedah. Hai semua, apa khabar? Hai. Bye. Maaflah kawan-kawan. Nisa kaya, teruja kaya. sangatlah tadi. Terus nak mulakan pembelajaran. Jom cikgu kita berkenalan nak dengan kawan-kawan kita ni. Kita mulakan dengan Azarina. Silakan perkenalkan diri anda. Salam sejahtera. Saya Nur Azarina Izzati binti Muhammad Yusof dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin Bandar Baharu Kedah. Baik, terima kasih. Seterusnya, Nazrul, sila perkenalkan diri. Salam sejahtera. Nama saya Muhammad Nazir Kwan bismillahirrahmanirrahim dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Ahmad Tajuddin. Baik, seterusnya kita silakan Aiman. Silakan Aiman Azhar. Salam sejahtera, saya Aiman bin Azhar dari ya. SMK Sultan Ahmad Tajuddin dari Bandar Baru, Kedahudin Rahman. Baik, terima kasih. Hafizah, silakan. Salam sejahtera, nama saya Hafizah binti Saidin dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin. Bandar Baru, Kedah. Baik. Daniel, sila perkenalkan diri anda. Salam sejahtera. Nama saya Muhammad Danial Hakim B. Rosli dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin, Bandar Baru, Kedah Darul Aman. Terima kasih. Setunya Nurul, silakan. Salam sejahtera. Nama saya Siti Nurul Naim binti Sarin dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin, Bandar Baru, Kedah Darul Aman. Terima kasih. Cikgu inilah kawan-kawan saya, cikgu. Jauh dari Kedah. Tapi kan cikgu, cikgu kan daripada Pulau Pinang, Bukit Mertajam. Tapi kawan-kawan kita ni daripada Bandar Baharu Kedah. Macam mana boleh bertemu di sini ni, cikgu? Macam mana boleh kenal? Ya, kita boleh bertemu dalam alam maya sebenarnya. Ya, boleh ah. Okey, boleh saya mulakan? Boleh, cikgu. Silakan. Okey, sebelum tu saya nak tanya hmm. Aiman lah. Pernah tengok ke warna hijau ni untuk biasanya nampak di mana? Hmm. Papan tanda warna hijau. Warna hijau. Biasanya nampak di tepi jalan tepi jalan di mana tu a uh, tepi jalan a uh. mana mungkin Aiman nak bagi tahu nampak di jalan ah. raya highway cikgu, highway, ah, highway ha highway di lebuh raya biasanya lebuh raya, akan dipaparkan um, contohnya warna hijau kemudian hmm. jalan daerah atau jalan negeri kita paparkan dalam warna biru, biru. dan kemudian warna warna coklat ini menunjukkan kawasan eh uh, kawasan tarikan tak? cikgu. Yes, kawasan pelancongan. pelancongan. Okey, dalam dua perkara yang ada kat sini ya. Yang mm -hmm. pertama adalah tempat. Betul. Kemudian yang kedua adalah menunjukkan jarak. Mm -hmm. Okey, maksud jarak di sini adalah jarak atau adalah satu berapa jauh ukuran daripada satu tempat ke tempat yang lain. Contohnya ya. mungkin Nisa nak pergi ke Ipoh. Betul. Okey, daripada Ipoh ni maksudnya Nisa mungkin akan lihat papan tanda itu di Kuala Lumpur. Ha uh -huh. menunjukkan bahawa ukuran tersebut bermula daripada Kuala Lumpur uh -huh. ke Ipoh ataupun sempadan daerah di Ipoh. Okey, boleh ke pelajar-pelajar di rumah dan juga pelajar-pelajar SMK Sultan Ahmad Tajuddin? Semua okey. Okey, ya. boleh. Yeah, yeah. Okey, terbaik. Bisa okay, teruskan. Okey, okey kita masuk kepada format SPM tahun 2021 format baru eh KSSM hmm. iaitu saya saya fokus kepada bahagian A Bahagian A ini melibatkan bahagian soalan satu berdasarkan peta topografi. Melibatkan kemahiran geografi yang membawa markah sebanyak 15 markah. Namun demikian, untuk tajuk skala dan jarak ada satu soalan yang bernilai 2 markah. Oh, okay. Penting tak 2 markah tu ni? penting cikgu nak cukupkan nak dapat A mungkin? Ha betul. Ha. 98 nak dapat A. E. 100. 100. Ha okey, baik. Seterusnya, kita cuba belajar dulu mm. tentang peta lakar. Kadang-kadang pelajar ni dia rasa mm. takut tengok peta lakar sebab banyak Nisa, sini eh. Hmm. -mm. Dia Saya pun takut cikgu. Ha, Nisa pun takut. Saya ingat pelajar-pelajar yeah. pun dia ada rasa ketakutan. Mm -hmm. Okey, kita lihat kat sini dia ada ciri-ciri ...fizikal dan ciri-ciri budaya yang diwakili wakili dengan menggunakan simbol di sini, hmm. so pelajar kena faham simbol. Tak yeah. faham simbol mungkin akan ada masalah. Namun demikian, simbol telah diberikan yeah. di dalam peta. Okey, baiklah. Yang penting saya nak tunjukkan kepada kamu kenali rujukan Great RG. G. Hmm. So apabila soalan tanya, dia akan bagi tahu kita tentang rujukan grade. Okey, di sini adalah rujukan Great, iaitu garisan timuran. Di sini nombor ni dinomborkan menuju ke arah timur. Baik. So 586 87 88. Uh -huh. Kemudian garisan utaraan daripada 50 51 52. Rujukan grade ini adalah diberikan secara bayangan di atas hmm. bumi. Nisak eh maksudnya keba... maksudnya nisak tadi bagi tahun uh, saya tadi kedudukan uh, tempat asal-asal yeah. nisak tadi. Hmm. Sebenarnya tempat nisak-nisak tu telah dinomborkan dengan garisan, garisan hmm. bayangan di atas bumi. Maksudnya okay. semua tempat yang ada di di dunia ni hmm. telah diletakkan garisan. Hmm. Okey. Uh, untuk yang lebih uh, uh, lanjut lagi kita panggil garisan ini adalah garisan latitud dan juga longitud. Hmm. Boleh? boleh semua pelajar-pelajar SMK masih mengikuti ya boleh, boleh. okey saya boleh. nak saya nak tanya Daniel Daniel lah bolehkah Daniel tanya dia cikgu okey kedudukan satu tempat tu akan dinomborkan dengan garisan mana dulu garisan yang timuran garisan timuran ya yeah, garisan timuran, timuran dahulu ah hmm. garisan timuran dahulu kemudian diikuti dengan dengan garisan utaraan Yes, garisan utaraan Jadi pelajar kena fahamlah nak yeah. baca yang mana dulu. Ada soalan bertanya tentang kedudukan sesuatu tempat contohnya mm. bukit ataupun gunung. Yeah. Okey, soalan bersebut, tersebut tersebut bertanya tentang mm. kedudukan contoh contohlah saya bagi dekat sini ya, Kampung Bayu. Baik. So pelajar kena berikan rujukan grid timuran. Mm -hmm. Kemudian di diikuti dengan garisan utaraan Baik, seterusnya Perkara yang sangat penting dalam peta adalah mesti ada skala. Okey, skala ni diberikan kepada kita ada dua, iaitu satu skala pecahan dan kedua adalah skala lurus penuh. So pelajar misi boleh membaca salah satu daripada skala yang diberikan. Sama ada mereka mahir membaca skala pecahan ini ya eh? satu kepada lima puluh ribu. Nurul boleh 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 baca dekat saya tak satu kepada lima puluh ribu apa maksud dia tu? Nurul? Nah, Nurul, jangan lupa buka mikrofonnya. 1 okay. cm mewakili 0.5 km. Okey, betul. Okey, uh, dia dah tukarkan 50 ribu sentimeter. ni sebenarnya sentimeter. Yeah. Ah. Dia dah tukarkan kepada kilometer. Okay. Sebenarnya, uh, bila kita baca yang ini, kita akan hmm. baca 1 cm di atas peta hmm. mewakili 50 ribu di 50000 cm di atas bumi. Ya. Jadi adakah orang ukur pakai cm di atas bumi ni sah? Macam tak ada je je. Ha impossible 50 kan. 50000 cm ha. kan. Ha. Okey, kita akan tukarkan unit kepada mm -mm. kilometer. Untuk Baik. soalan ni kamu kena tahu sentimeter dan juga kilometer sahaja. Hmm. Sangat mudah saya rasa ha. Okey, untuk yang kedua, skala lurus penuh juga diberikan, ha. skala lurus penuh. Yang paling penting bila kamu baca skala lurus penuh, kamu kena tahu jarak di sini ya. Ha jarak di sini adalah berapa 0 mm -hmm. hingga 1 1 hingga 2 3 hingga 4 um Az Azharina kot boleh bagi tahu saya boleh baca tak skala ni Azharina, okey boleh baca tak untuk saya ya ini uh, itu jarak dia 2 cm 2 cm 2 cm okey Bersamaan? Bersamaan 1 kilometer. Ya. ya, betul. 1 kilometer. Mm -hmm. Jadi, bila kita tengok dalam peta, memang tetap. Mm -hmm. Tetap, Nisab. Walaupun SPM tahun bila pun, yeah. dikeluarkan peta 2 cm bersamaan dengan 1, 1 kilometer. Baiklah, boleh saya teruskan lagi? Okay, jom, cikgu. Okey, okay. yang paling penting. Mm -hmm. Ya ini ya. Ukuran 2 cm di atas peta ini mewakili 1 km di atas bumi. Maka 1 cm bersamaan 0.5 km. Sebab kita akan kira jarak sebentar lagi nak tukarkan daripada sentimeter mm -hmm. kepada kilometer. Nak yeah. tukar jarak di atas peta kepada jarak yang sebenar di atas bumi. Mm -hmm. Si so, boleh ingat tak 1 cm bersamaan dengan 0.5 kilometer. Okey. Baiklah seterusnya sedikit saya akan masuk begitu berkaitan dengan sela tegak kontur yang Uh, berjarak 20 meter. Mm -hmm. Ini juga ada di dalam peta topografi. Baik. Sebab untuk mewakili apa ni agaknya? Siapa boleh jawab? Siapa tahu mewakili apa tu lukisan yang dekat bawah tu? Mewakili apa ni? Saya. Okey, Nazrul Ikwam silakan. Mewakili apa? Tinggi ketinggian. Ya, yeah, betul. Yeah. Dia mewakili yeah, ketinggian sesuatu hati. tempat. Mm -hmm. Okey, maksudnya sebab peta tidak boleh memberikan gambaran ke atas. Yeah. So gambaran ke atas tu ketinggian sesuatu gunung tersebut yeah. diwakili dengan kontur. So okay. 20 meter ni ditetapkan bahawa beza satu satu garisan ini kepada garisan 40 ni. Mm -hmm. Okey, so dia bernilai 20 meter. Kadang-kadang so, ada soalan tanya tentang ketinggian puncak. Hmm. Ini sesen trigonometri, contohnya bukit Ria. Yeah. Bukit Ria ni, so dia tanya berapa ketinggian bukit Ria. Okey, kadang-kadang dalam peta, yeah. kontur nombor kontur tersebut diberikan hanya beberapa garisan sahaja. Betul. Yang hmm. selebihnya kita kena kira sebab hmm. dia dah bagi tahu kita selah tegak kontur adalah 20 meter. meter. Okey, jelas? Okey, baiklah. Yang seterusnya adalah berkaitan dengan petunjuk ni. Pelajar hmm. tengok petunjuk pun dah saya ingat dia rasa takut. Saya rasa berpinar mata masing-masing cikgu. Ya betul. Tapi sebab kita sayangkan geografi ni, hmm. saya rasa mudah untuk dapat geografi ni eh, A, ya. senang dapat markah. Uh -huh. So kita cubalah baca ya. Uh -huh. Ciri-ciri buatan jalan contohnya, dia ada garisan-garisan yang tersendiri. Ya. Kemudian kita ada ciri-ciri berkaitan dengan jalan raya dan jalan kereta api. Baik. Seterusnya adalah ciri buatan lain-lain dalam pelbagai binaan. Mm -hmm. Kemudian kita ada ciri-ciri hidrografi buatan, mm -hmm. kemudian tumbuh-tumbuhan. So banyak kita cuba baca sebenarnya dalam uh, peperiksaan telah diberikan. Yeah. Okey, seperti yang saya uh, tunjukkan di sini ya. Baik cikgu. Okey. Mm -hmm. um, kalau kita kita lihat dari segi apa peta di sini, kadang-kadang peta tu yang dikeluarkan sebenarnya peta dalam negara kita juga Malaysia. Yeah, betul. Tapi kadang, sebab kita telah ubah. Okey, mm -hmm. pihak lembaga periksa telah ubah ubah simbol ubah nama tempat mm -hmm. men menunjukkan uh, kita tak kita kita nak berikan satu gambaran yang jelas tentang negara kita dan kita nak tanya soalan lah, tapi saya harap pelajar jangan takut yeah. contohnya uh, pelajar yang bagi tahu saya dia rasa seronok bila ada laut contoh mm -hmm. macam macam ni ya. Kenapa? bila ada laut ada laut cikgu bila ada laut ciri-ciri fizikal dan ciri-ciri budaya dia tak banyak mm -hmm. Okay, kita ada laut maksudnya suku peta ini dia ada pelaut jadi dia dah membayangkan kawasan tepi laut tapi kalau saya kalau saya tunjukkan peta yang seterusnya ini mm -hmm. penuh ciri-ciri semua cikgu ya. Ah, ciri-ciri fizikal dan budaya dengan jalan raya dengan hutan banyak. Mm -hmm. So ini menyebabkan pelajar pelajar rasa takut. Mm -hmm. Okay, mm -hmm. tapi saya harap jangan takutlah. kan yeah. kita nak skor A. Betul, kita nak skor A dalam geografi SPM 2021 ni. Ya yeah, kan? betul. Mm -hmm. Okay, di sini juga dipaparkan iaitu petunjuk peta telah mm -hmm. diberikan. Cuma pelajar Kena biasakan diri untuk untuk kenal simbol-simbol yang ada di dalam peta. Baik. Okey. Okay. Baik, seterusnya sedikit saya nak bagi kuis kod. Boleh kod? Ya, boleh, boleh. Apakah kita alat kau, untuk kau, kau mengukur kita. jarak melengkung yang panjang di atas peta? Okey, di atas peta tahu? jarak melengkung. Pelajar-pelajar SMK Ahmad Tajuddin? Alat untuk mengukur jarak melengkung jarak yang panjang melengkung. di atas peta. Siapa tahu jawapannya boleh angkat tangan. Ha. Nazro dah ada ada pening kepala dia tu. Alamak. Macam mana kan? Ha. Okey, jarak melengkung di atas peta yang kalau panjang. Tak ada, ah ha, kalau tak ada angkat tangan okay. kita pilih Pet, nama. Peta ni kecil ya. Ya. Yeah. <coughs> Cuba kita bayangkan peta ni sangat luas. Macam mana Betul. kita nak ukur? Kita nak mengukur atas peta cikgu kan? Ya. Yeah. Ha, peta kata yang, yang luas. Kunci. Kata kunci. Ya? Yeah. Okey, Nurul Naim silakan. Open opisometer. Ya, betul, opisometer sejenis opisometer. alat nah macam ni bentuk dia. Ini la okay. opisometer. So kita a uh, gollekkan dia punya tayar tu okay. ikut dia punya lengkung-lengkung contohnya lengkung-lengkung sungai, yeah. uh, lengkok jalan raya. Uh, so uh, menggunakan alat ni lebih mudah dia terus bagi bacaan. Kemudian mm. yang kedua, cuba kita tengok roda pengukur jarak. Pernah tengok tak Nisa? Pernah, pernah nampak cikgu. Di kadang, -kadang, mana? Kadang, kadang kat tepi jalan orang tengah buat kerja kan dia ukur. Ya tak? betul Nisa ha. Kita tengok apa dia buat kan dia golek golek golik kan. gole ha macam, macam tu main kan golf, tapi bukan ha panas-panas kesian kan, kan betul cikgu okey seterusnya cara untuk mengukur jarak dalam peta so dua perkara yang saya akan kira kat sini hmm. ya iaitu pertama adalah kira jarak lurus ha kemudian yang kedua adalah jarak melengkung kemudian palatan-palatan yang digunakan hmm. ini opisometer pembaris dan juga benang diperlukan kan kadang-kadang pelajar bawa benang yang jahit baju tu dia ya. tak sesuai eh halus sangat cikgu halus ya? sangat hmm. so menyebabkan bacaan yang kita dapat itu tidak, tidak tepat sebaiknya kita ambil boleh ambil benang kita main layang-layang hmm. pernah main layang-layang Nisak pernah cikgu ha. dia macam tebal sikit je benang dia tu kan cikgu kan pakai benang apa ni Nisak oh, alamak nama dia saya tak ingat cikgu tapi dia warna coklat pernah dengar layang-layang terputus talinya macam dalam lagu cikgu ya, ya? Ha. sebab dia guna benang Jahit? Benar, jahit. Oh, okay. Sian, kan? Okey, seterusnya. Apakah alat yang digunakan untuk mengukur jarak lurus di atas peta? Ini senang. Siapa nak jawab? Kita pilih lagi. Saya. Berubah, berubah. Saya. Okey, silakan. Siapa, Silakan, siapa-siapa boleh. Daniel, Daniel. Silakan, Daniel. Pembaris. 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 Lagi? Lagi. Ini. Uh, jangka tolok. Jangka tolok. Ha, ini kotak. Okey, so ada dua kat sini ya, jangka tolok dan juga pembaris Baik ni pembarisan. Pembaris kawan-kawan. Ha. Ini jangka tolok. Hmm -mm. Okey. Ha, cuma jangka tolok ni kurang digunakan sebab bahaya sebab ya, dia tajam, tajam ha. Ha, biasanya soalan berkaitan dengan uh, jarak lurus ni kurang ditanya dalam hmm. lah, sebab dia menggunakan alat-alat yang berbahaya macam ni eh. Ya. Betul. Okey. Okay. Soalan yang seterusnya berkaitan apakah aplikasi skala dan jarak dalam kehidupan kita? Yang ada tak? Jawab ini. Dan kehidupan kita. Saya saya. Aiman, lah, Aiman Aiman Aiman. Okey Aiman Aiman. Aiman silakan. Silakan Aiman. Boleh menggunakan, waist. menggunakan waist. waste. Menggunakan okay. waste. Lagi? Ada lagi? Ah, uh, great food. Great food. Okey lagi? Wah, allah Ku pandau. Ku lagi. Nampak sangat selalu guna. Penebangan, ah. Penerbangan, sistem. Penerbangan. Sistem penerbangan, sistem penerbangan. Ya, dalam sistem penerbangan. Alah. Contohnya dalam penerbangan kita tak kita ya. tak nampak ya papan tanda ke atas awan. Betul? Tapi bagaimana digunakan? Okey hmm. dia gunakan ada satu sistem yang yang dibangunkan untuk mengesanlah di mana kedudukan untuk pergi uh, bergerak daripada satu tempat ke satu ke tempat. Ah tempat. Ha, kat tidak okay. macam ni cakap tuan-tuan dan puan-puan ya. anda akan tiba sebentar lagi. Betul tidak? Ah ha, betul. Sebiji ha -ha. cikgu. Sebijik. Ha -ha. Okey. So macam mana dia dianggarkan bahawa kita nak hmm. akan tiba sebentar lagi? Maksudnya hmm. dia melibatkan jarak dan juga Jarak dan juga? Jarak dan juga? Kala. masa ni saya ha masa itu dipanggil apa hmm. masa itu dipanggil jarak hmm. relatif oh, ingat okay. lagi tak pelajar-pelajar jarak relatif oh ya yeah. hai melibatkan saya baru ingat balik okay. melibatkan kos dan masa hmm. kalau jarak dalam kilometer itu kita panggil jarak mutlak mutlak hmm. ha Okey, ini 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 adalah aplikasi yang banyak digunakan di zaman ini lah saya ya, rasa. Betul. Ha, dalam penerbangan, dalam aplikasi peta, kemudian syarikat-syarikat hmm. penghantar makanan, hantar makanan dengan cepat, berapa hmm. minit, berapa meter. Ha, ya. So kena laju lah untuk hantar Baik. makanan dan sebagainya. Ha -ha. Okey Nisa, Cikgu macam penerbangan kan cikgu kan dia ada umumkan kita akan tiba di lapangan terbang dalam masa, kita akan mendarat dalam masa 30 minit itu kira jarak relatif cikgu kan ya 30 ha. minit itu jarak relatif betul jarak relatif baik cikgu hmm, baik hmm, okey hmm. okay. seterusnya kita tengok langkah untuk mengukur jarak Okay, ini kadang-kadang pelajar dia dia skip dia, hmm. dia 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 tak ikut pertama sekali ialah kita tandakan lokasi bila dapat soalan, kita tandakan lokasi di mana sebab soalan akan berikan pada kita. Ya. Dia akan bagi kita rujukan grade, RG. Okey, saya nak tanya, hmm. kamu jumpa soalan RG4 atau RG6 dalam soalan? Azarina, boleh bagi tahu jawapan tak? RG6 atau RG4? RG4. RG4. Ah, okay. yang lain? Nurul ada Nurul. RG4 atau RG6? 6 angka. Okey, RG6 ah. Ha? apa Azarina RG6 sebab dia lebih spesifik. Mm -hmm. Okey, contohnya saya nak bagi tahu Nisa. Okey, Nisa yeah. nanti pergi uh, semayang di masjid Baik. Mm -hmm. pada rujukan grade ini. Baik. Mm -hmm. Kita tak boleh bagi tahu Nisa RG4 ah. RG4 sebab dia tidak spesifik. Mm -hmm. Mungkin Nisa akan nampak di sana masjid. Mm -hmm. Tapi bila RG6, dia akan bagi tahu spesifik masjid. Di masjid. Di sini. Okey. Okey okay, sebab kita menggunakan peta bila kita baca RG6 contohnya RG6 Mhm uh -huh. RG 152436 uh -huh. So banyak nombor kat sini ya. So ini yang merupakan garisan timuran ini garisan utaraan. so uh -huh. dia bagi lebih spesifik tempat. tempat nanti ya. nisa cari masjid tak jumpa nak sembahyang uh -huh. tarawih betul tak Kalau RG4 tu mungkin nampak atapnya je cikgu Ah ha, nampak dari jauh ikat yeah. mana nak pergi kan uh -huh. Betul tak Okey okay, yang kedua adalah berkaitan dengan kita tentukan lukis sama ada kita nak gunakan kaedah garis lurus mm -hmm. ataupun ukur jangka tolak atau menggunakan benang kita kena tentukan sama ada melengkung atau dia lurus dia lurus mm -hmm. kemudian yang ketiga ialah kita ukurkan dengan pembaris bila kita dapat kita ukuran dapat menggunakan benang ataupun jangka tolak kemudian kita letakkan di atas pembaris kemudian kita akan dapat lah. kemudian kita akan tukar kepada jarak yang sebenar, iaitu kita akan tukarkan kepada unit, unit apa? Unit apa? Unit apa? Ha. Jarak sebenar ni unit kilometer. apa? Kilometer. Ya, unit kilometer. Ha. Seperti yang Cik Guzaki ada sebutkan tadi, kita gunakan dua unit saja dan skala jarak itu sentimeter. ...dan kilometer. Betul, Cikgu? Ya, betul. Ya, saya dah mengikuti ini. Bolehlah Cikgu siang ambil SPM 2021. Boleh, dapat kong -kong kita, dua markah. Dapat misal. dua markah dah kat situ. Baiklah, untuk mendapat lebih markah lagi... ...dan kita lakukan aktiviti bersama-sama selepas ini... ...jangan kongsi, kita berada sebentar. Kita jumpa selepas ini di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM kembali menonton Road to Success SPM 2021. Sebentar tadi kan cikgu, kita telah terima video ucapan daripada adik Muhammad Nakim. Terima kasih. Bersempena dengan hashtag terima kasih cikgu. Maklumlah, sampai Tadu guru dah tak lama lagi. Pada 16 Mei akan tiba. Jom kita teruskan latihan untuk subjek kita pada hari ini iaitu geografi di bawah topik skala dan juga jarak. Apa yang kita nak lakukan ni cikgu? Okey, okay. untuk uh, Nisa saya ada tugasan hmm. sebab yeah. uh, saya nak uh, Nisa guna peralatan yang saya sediakan. Senang Baik. je pembaris pembaris, pembaris saja. Yeah. Kemudian okay. saya nak minta pelajar-pelajar SMK uh, SMK Sultan Ahmad Tajuddin Kira untuk kami boleh tak? Boleh. Tukarkan boleh. kepada kelia-kelia. Kelia. Oh. Boleh. Okey, tukarkan boleh. kepada jarak yang sebenar di atas bumi. Okey, hmm. kita tengok soalan yang pertama. Baik. Berapakah panjang pantai di dalam peta? Okey, Pantai eh. Pantai betapa pantai. panjang ni eh. Oh jatuh Okey. So uh, Panjang eh. yeah. Kita tengok pantai Nisa sekarang ni kita yeah. ada isu isu Ada masalah apa berkaitan dia, dengan uh, apa, Kawasan pantai kita makin uh -huh. mengecil Betul Agak-agak uh, uh -huh. Nisa lah Pantai ni di mana ni um, Pantai di ni Di sebelah negeri mana agak-agak Nisa Kalau di Laut Nusantara Di Macam di Pulau Pinang je cikgu Bukan eh ke Kelantan cikgu. Kelantan ya. Okey betul. Betul, betul Okey. Okey di Kelantan yeah. ha, ta, Tetapi di dia kita kita tak letaklah negeri yang mm -hmm. sebenar. Kita tak letak ha, nama tempat tu yang sebenar. Okey. Kita tengok pantai makin lama makin mengecil kawasan ni tapi nampak lurus je. Mm -hmm. So menunjukkan bahawa kita boleh ukur jarak menggunakan kaedah pembaris. Ya, yeah, jarak lurus mm -hmm. menggunakan pembaris. Boleh tak Nisa, ukurkan? Boleh je, saya cuba cikgu ya kalau daripada bawah ni sampai tepat, atas. Okey sampai atas saya dapat 27 cm cikgu. Okey 27 cm cepat pelajar di rumah. Mm -hmm. Cuba kira sekarang tukarkan kepada jarak sebenar 27 cm. Okey tepat kat situ. Baik. Tukarkan e. kepada kilometer. Kalau kita ingat tadi 1 km bersamaan dengan 0.5 km 2 cm bersamaan dengan 1 km. Berapa jarak dalam kilometer bagi okay, ukuran berapa? 27? Siapa boleh bagi tingkat. jawapan? Siapa kawan-kawan kita? Silakan. Ah, ya. Saya Nurul Naim. Nurul Naim. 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 Apa jawapan? 13.5 km. Okey, tak apa. Kita biarkan dulu. Uh, Nazrul, jawapan yang sama ke tak? Sama, sama. Okay, sama, sama dia kata. Sama. Ha. Okay. So bermaksud lah jawapannya adalah 13.5 km. Okey baik Nisa silakan. Okey terima kasih cikgu. Okey so kita tengok soalan ni ya uh -huh. iaitu berapakah panjang pantai dalam peta di dalam uh, paparan skrin. ya berbeza dengan peta yang uh, kakak Nisa yang buat tadi ya. Ya yeah. berbeza. So di sini saya berikan 11.4 cm saya dah kira kat rumah. Mm -hmm. So kita tukarkan kepada uh, kilometer dengan kita darabkan 0.5 km. Okey, so jawapannya 57 km. Kadang-kadang pelajar lupa nak letak unit. Baik. Mm -hmm. Okey, lupa letak unit dapat markah ke tak? Saya rasa tak dapat markah cikgu. Betul ke? Ha? Ah uh, sebenarnya ini susah saya nak jawab. Mm -hmm. Mungkin uh, nanti bila periksaan SPM uh, mereka panel-panel akan akan bagi tahulah jawapan. Mm -hmm. Tapi untuk saya hari ini mm -hmm. jangan lupa tulis unit Uni. kilometer. Untuk jawapan yang lebih yakin ya, tahu betul. memang betul ni. Okey, okay. baiklah. Baik, kita tengok berapakah panjang sungai Asam dalam peta? Sungai mm. Asam di sini eh? Ya. Yeah. Jauh sungai Asam. Oh. Oh, tapi dia melengkung cikgu. Ah, melengkung. Hmm. Macam mana kita nak apa kaedah yang kita boleh gunakan? Pelajar-pelajar kat rumah. Di rumah boleh menggunakan Ya, yeah, benang. Uh, Aiman. Benang. Gunakan benang. benang. Benang lagi boleh. yang benang. yang kedua kita lagi. gunakan apa? Benang dan opisometer. Opisometer. Okay. Opisometer. Okey. Ah. tak boleh dibawa dalam periksaan. Betul. Kita nak guna apa? tak. Okey, ha, pita kertas pita tapi kertas. tidak tepat nah. Mm -hmm. So kita gunakan benang, benang dan juga pembaris sajalah. Mm -hmm. Kita ada benang, kita tak ada pembaris susah nak kira. Betul, betul tak? Okey, a uh, di sini saya saya akan ajarlah bagaimana mm -hmm. kita nak ukur Baik. jarak melengkung. Okey, biasanya kita akan uh, letakkan di paparan di sini ya. Saya dah dah, dah ambil uh, beberapa jauh perjalanan ya yeah. daripada atas ni sampailah ke bawah. Saya letakkan. Biasanya saya akan gunakan pensel. Mm -hmm. Okay, ada pelajar dia ada cara tersendiri. kadang kadang dia guna kuku. Yeah. Kuku tu okay. boleh letak satu, satu satu Tapi sekarang ni saya tunjukkan kita gunakan pensel uh, yang tumpul lah. Ha. So kita mm -hmm. letakkan di sini. Okay, kita letakkan. Mm -hmm. Kita tolakkan dia. Okay. So kuku kita boleh letak di atas. Mm -hmm. uh, kemudian kita letak kuku tangan kita akan yeah. ikut yang seterusnya lah. Kemudian kita tarik. Kemudian seterusnya lah sampai habis. Sampai kita dapat habis. Ha, kemudian kita Sungai tandakan. Itu. Baik. Tandakan di hujung dia. Uh -huh. okay, selepas kita dah tandakan di hujung dia. Contohnya kita dah tanda hujung dia. Uh -huh. Kita akan ukurkan menggunakan pembaris. pembaris. Contohnya okay. contoh yang saya berikan kat sini. Uh -huh. So katakan kita dah ukur, lah dah ukur jarak dalam. dia. Menggunakan uh, uh, benang. Yeah. So kita letakkan menggunakan me pembaris meter ni. Uh -huh. So kita ukur lah. Dia punya jarak yang sebenar dia? Baik. Uh, saya okay. ingat tak susah, tapi kadang-kadang walaupun hmm. kita rasa ini senang je. Hmm. Tapi nampak senang ya. Perbezaan jawapan itu hmm. menyebabkan kita berbeza markah. Ah, okay. okay, sebab yang penting kita nak ketepatan. Betul. Okay. Ketepatan kita sebab tu benang memainkan peranan penting. Cara hmm. kita uh, ukur jarak lengkok tu sangat penting. Mhm. Baik, kita tengok soalan. Okey, okay. saya dapat kat sini saya kira kat rumah adalah lah. Mm -mm. Iaitu 13.4 km cm. Bersamaan dengan berapa kilometer di atas bumi? Ada jawapan tak? Siapa boleh kirakan? 13.4 13. cm. Darab dengan 0.5 okay, panjang ni eh. Kilometer. Kira-kira. Saya. Saya cikgu. Okay, Hai, saya cikgu. Okey, Azarina. Silakan Azarina. 6.7 km. 6.7 km. Kita tengok jawapan Berta betul ke tak. Okey, betul. Betul lah. jawapannya. Ah, ada kalkulator ke dekat ya. rumah Cikgu saya nak tanya cikgu, ya. kalau dalam peperiksaan uh, kertas geografi ada melibatkan kira-kira seperti jarak yang kita tengah belajar ni. Jadi pelajar boleh bawa kalkulator semasa peperiksaan ke cikgu? Okey, boleh. Sangat boleh. sangat penting sebab mm -hmm. dia ada banyak so soalan uh, saya cakap tadi yang yeah. ni Dia ada 13 soalan mm -hmm. um, ...yang melibatkan uh, kemahiran geografi. Mm -hmm. Soalan apa... ...bahagian A saja mm -hmm. satu soalan ada 13 13 soalan. 13 soalan. Yang okay. mewakili 15 markah. Baik. So dia tanya bearing sudutan, mm -hmm. dia tanya rujukan grade... ...dia tanya skala, mm -hmm. dia tanya jarak. So banyaklah kemahiran-kemahiran yang diuji di situ. Yeah. So penting kalau tak bawa tu kita garu kepala lah kot. Mm -hmm. Boleh tak? Okey seterusnya kita okay. tengok ah. Ha, sikit saya bagi kesukaran sikit kat sini. Ya. ya. Berapakah jarak dari masjid kampung pesisir? Mm -hmm. ha, ini soalan yang sebenar. Lah. Yang yeah. tadi soalan main-main saja. Betul. Okey, yeah. Ini soalan yang sebenar. Sebab diberikan rujukan grade, kemudian ke masjid kampung pantai pada RG924512. Di dalam peta. Berapakah jarak? Maksudnya jarak daripada masjid ini. Eh, Baik, okey. Pergi ke masjid sini. Mm -hmm. Okey. So dia kena ukurlah jarak melalui jalan raya. Okey, ha, di sini saya dah saya dah kira lah. Baik. Okey, iaitu 6.2 cm. Hmm. Saya ukur pakai benang, kemudian saya gunakan pembaris. Tapi, so, saya dapat ya. 6.2 ha -ha. cm. Cikgu, tapi lokasinya nampak lurus, boleh guna pembaris terus tak cikgu? Boleh. Boleh? Boleh. Ha. Okey, lurus kita boleh potong lah. Ya. Okey, kita potong bahagian-bahagian yang lurus. Okey. Okey, macam ni ya. Ada bahagian yang tak lurus, kita kena... Uh, Bena a lengkokkan, lengkokkan sikit pembaris tersebut kita buat bacaan contohnya kat sini mm -hmm. kita kat, kata kita kat sini kita dapat 5 cm. Okey. Kat sini kita a uh, lekok sikit kita, kita bentukkan mm -hmm. pembaris tu dia dia apa mengikut yang kita dapat ni contohnya yeah. 2 cm. Mm hmm. Kemudian yang ini kita dapat 5 cm juga. Yeah. So kita tambahkanlah 5 dapat mm -hmm. 12 cm. Okey, ada pelajar oh, okay. dia buat macam ni. Ya. Yeah. Okay? Ha, dia hmm. tak ada, tak ada benang. So, biasanya nasib lah. Hmm, kalau itu. soalan tanya bukan sungai. Hmm, ha, kalau soalan tanya sungai, saya ingat gaduh kepala selagi sekali. Ya. Yeah. Cikgu, ha. kalau ukur-ukur dapat pula perpuluhan 0.1, bulan 0.3, bulan 0.5, Tu macam mana kira-kira? Tetap masukkan di dalam kira-kira kita ya, lah. Ya, kita ambil perpuluhan yang pertama. Perpuluhan yang pertama. Ha, Okey, macam ni ya. 3.1 hmm. kilometer. Kita ambil perpuluhan yang pertama sahaja. Ya. Okey, okay, baiklah. Cikgu, tadi kita dah lihat uh, video ucapan bersempena dengan hashtag... ...terima kasih cikgu. Kami di Didik TV juga turut menerima kak ucapan fizikal... ...dan juga kak ucapan digital. Saya mulakan dengan kak ucapan fizikal dululah cikgu ya. Ha -ha. Saya nak bacakan kak ucapan yang dikirim kepada kami. Saya pilihlah satu. Ada banyak cikgu yang kita terima yang cantik-cantik pilih yang ini yang berwarna-warni yang sungguh comel ni ha, kiriman daripada uh, adik kita lihat namanya oh tidak ada namanya di dalam tak mengapa dari oh, ucapannya saja semua akan kami kenang selama-lamanya thank you teacher terima kasih cikgu. Jadi itu adalah kad ucapan uh, fizikal yang kita terima. Kita juga ada kad ucapan digital di mana macam cikgu cakap tadi lah, zaman sekarang ni kan kita tidak terpisahkan oleh jarak ya. dengan teknologi. Kita juga ada kiriman kad ucapan yang akan kita tunjukkan di skrin anda bersempena dengan hashtag terima kasih cikgu di mana tema kita tahun ini sama seperti tahun lalu iaitu berguru demi ilmu bina generasi baharu. Ini dia kata ucapan kita kita dapat lihat ucapannya kehadiranmu dirindukan. Ungkapanmu menginspirasikan sikapmu di Nasihatmu menyejukkan hati. Hashtag terima kasih Cikgu. Terima kasih kepada mereka yang mengirimkan ucapan kepada kami di Didik TV. Baiklah Cikgu, jom. Kita teruskan dengan latihan seterusnya untuk kawan-kawan kita ni. Saya nak ucapkan terima kasih Cikgu juga lah. Ya, silakan Cikgu. Sebab kepada Cikgu, Cikgu, Cikgu saya hmm. juga. Boleh tak macam tu? Boleh, tak ada masalah. Okey, baik. Kita masuk kepada latihan yang keempat. Baik. Okey? kita tambah sikit kesukaran iaitu Hai, saya tanya tentang tambang. tambang berapakah tambang Pak Mat dari masjid kampung pesisir uh -huh. untuk bertemu Pak Abu di masjid kampung pantai RG924512 sekiranya charge 1 km adalah RM1.80 maksudnya dia ada dua perkara di situ yeah. satu adalah berkaitan dengan berkaitan dengan Lokasi. jarak jarak cikgu jarak ya? yang kedua berkaitan dengan Tambang. Tambang. So kita kena kira dua kali kiraan. Hmm. Okey. So biasalah mungkin Pak Mat ni masjid di kampung pesisir ni tengah pengubahsuaian. suaian. So yeah. dia nak pergi jumpa Pak Abu semayang di kampung Permai. Cerita dia macam tu lah contoh yeah, kan. Okey. Macam mana kita nak kira? Uh, Nurul, ada cadangan tak? Hmm. Kita, kita kira apa dulu? Hmm. Kita kira? tiga darab dengan satu perpuluhan sering seringgit lapan peratus. Okey, so kita kita dapat jarak dulu betul Nurul? Uh -huh. Kita dapat jarak dulu, kemudian baru kita tukar kepada tambang. Betul Nurul? Betul. Yeah. Okey, yeah, okay. kita tengok betul ke salah? Eh? Okey, Ya, pertama sekali kita akan tukar kepada jarak yang sebenar. Ya. iaitu saya kira 62 cm kita darab dengan 0.5, uh -huh. so kita dapat 3.1 km. Okey, kemudian kita tukarkan kepada tambang. Baik. Uh -huh. Okey, mungkin uh, mungkin uh, Pak Mat ni uh, naik naik apa taksi atau sebagainya yeah. so taksi itu mengenakan tambang ataupun naik mm. bas dan sebagainya so kita darab dengan RM1.80 sebab charge 1 km adalah RM1.80 mm -hmm. so uh, apa beza 1 km dengan RM1.80 ni apa beza apa beza beza dia adalah dari segi teori dalam uh, dalam soal dalam tajuk ni ya yeah. ini jarak apa ni satu kilometer ni adalah jarak? Jarak mutlak. Ya, Isa. Dan dah bagi tahu jarak mutlak. Betul, cikgu. Eh? Okey, betul, Isa. Okey, seringgit lapan sen, sen adalah jarak apa? Ha. Isa dah beri jawapan satu kilometer merupakan jarak mutlak. Jadi, seringgit lapan sen adalah jarak... Jarak apa? Jarak relatif. Apa jarak maksud relatif. jarak relatif ni? Uhum. Apa maksud jarak relatif? Siapa boleh bagi tahu? Jarak relatif ni apa? <G MALAN> Apu ya Azarina. Jarak relatif ni apa? Masa dan kos. Masa dan kos. kos. Nah, tapi hmm. dari segi apa yang kita kita boleh faham, hmm. masa dan kos ni boleh berubah. Ya, betul cikgu. Okey, boleh berubah ubah Kalau jarak mutlak, jarak mutlak tak boleh berubah. Tak berubah. Hmm. Bermaksud nisa nak balik kampung, jarak ya. dia tetap sama. Betul? tapi dulu nisa nisa naik bas lompat-lompat kan ya betul cikgu jauh lambat lambatnya hmm, sampai 4 jam baru ha. sampai Jadi sekarang dah nisa dah naik kereta ya berapa jam nisa 1 jam 30 minit saja ha, kalau 1 memandu jam 30 sendiri. minit kalau ha. dulu naik bas berhenti di sana ya, betul. naik bas lain berhenti di sini hmm. baru nak sampai sehari baru sampai rumah betul tak betul cikgu ha so menunjukkan bahawa 1.80 sen ni adalah tambang, eh. tambang so tambang ni mungkin uh, lagi 10 tahun dia akan berubah hmm. kemudian segi masa mungkin uh, kita dah bina Uh, lebuh raya lebuh raya kereta api laju contohnya mana hmm. nak tahu Kanzen ada kat hmm. Malaysia ke kan, macam mana okey so kita boleh pergi dengan cepat okey hmm. Uh, ini beza ha. beza antara jarak mutlak dan juga hmm. jarak hmm. uh, jarak relatif saya gutakan juga di slide tu iya betul okey hmm. so okay. jawapan dia adalah RM5.58 ah ha. so uh, um, Pak Mat kena bayar dekat hmm. Uh, teksi itu ha, RM5.58 sen. Saya Baik. tambah sikit kesukaran. Mm -hmm. okay, soalan tambah seterusnya. Kesukaran. Ha. Okay. Berapakah masa yang diambil oleh Pak Mat dari Masjid kampung pesisir mm -hmm. bertemu Pak Abu di Masjid kampung pantai? Sekiranya masa yang diambil oleh Pak Mat menaiki basikal 1 km 5 adalah selama 5 minit. 5 minit, baik. Okey, sekarang ni kan orang suka cycling kan? Betul, lebih sihat tu. Lebih sihat, kan? Okey. So Pak Mat pun naik basikal lah. Mm -hmm. So 1 km dia ambil masa 5 minit. Mhm. Mm Okey. Soalan dia berapa masa yang dia ambil oleh Pak Mat? Jadi di sini kita tahu kita kena kira jarak dahulu, ya. kemudian baru kita tukarkan kepada masa, cikgu ya. kan? Okey. Boleh tak pelajar paja di rumah kita kira masa? Heeh. Ha -ha. Mungkin kita boleh tanya mereka dahulu kalau jarak yang diukur Cikgu Zaki dapat 6.2 ha, cm. Ha, Ha, darat dengan 0.5 berapa jarak? Kita kira jarak dahulu. Berapa jarak? Berapa jarak yang kita dapat? 6.2 cm darab 0.5 km. Jadi, ha, ha, Nazrul berapa Nazrul? Okay, 3 km. 3 km. Okey, 3.1 km. Kadang kita tukar pada ya. masa yang diambil oleh Pak Mat. Okey. Berapa Kalau lama ni Pak km. Mak km. nak, nak cycling ni? Ha -ha. Kalau satu kilometer, lima minit masa yang diambil. Berapa? 15 minit. Berapa? Lima belas minit Nazrul jawab dengan penuh 15 minit. Ni. Okey, Nisa, 15 saat. saya tak bagi markah lagi. Tak bagi markah lagi? Kenapa ha, cikgu? Ada lagi. ada dari kesilapan. Okey. Okey. Kita dah lima minit tu betul dah. Betul. Kita tengok okay. jawapan yang saya bagi. ya. 15 minit 30, 30 saat. saat. Lagi tepat Nazrul. Lagi, lagi tepat cakap, ya. 15 minit. Pak cik kata ni pak cik pak cik cakap hmm. ada 30 saat lagi untuk sampai hmm. ni. Okey. Okay. Okay. Kalau kita bagi tahu okey Pak uh, Pak Mat hmm. 15 minit je. Hmm. Tapi kalau kira dengan betul-betul 15 minit 30, 30 saat. saat. 5 minit ni kena ditukarkan kepada 60. Ah ya, kena tukar kepada saat dahulu ah. Eh. Barulah kita dapat tukarkan kepada hmm. uh, satu nilai masa yang lebih tepat. Ya, yeah. dan ha. kita telah kira jarak tadi merupakan 3.1 kilometer. Ya. Kawan-kawan ha, kita tadi nak mudah tiga 3, 3 kilometer lah bundarkanlah ha. kan. Alang-alang tu darat dengan 0.5. lima. Eh lima minit maaf. Biasalah kadang-kadang kita cakap ya. ha, datang rumah aku sekejap je. Sepuluh ha. ha, minit dah sampai. Minit, ya. Yang kita nak kereta ni sepuluh minit tak sampai-sampai. Betul tak? Ya betul cikgu. Ha, ha, mungkin ada halangan di jalan raya ke kan? Ya betul. Tapi mungkin kalau jalan lengang mungkin hmm. kita boleh sampai dengan cepat. Betul. Okay, ha, so banyak Baik. perkara yang kita perlu perhatikan hmm. kat sini ya. Okey. Ini adalah peringatan soalan jarak relatif Ada soalan dia akan tanya tapi jarang-jarang dia tanya mm -hmm. tapi kita kena bersedia untuk soalan-soalan macam ni Contohnya soalan tambang tadi yang yeah. saya dah bagi contoh. tambang mungkin tambang teksi, tambang mm. bas dan sebagainya. Kemudian kita kena tengok juga soalan mungkin tanya tambang pergi dan balik. Mm -hmm. Contohnya, mungkin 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 Nazrul nak hmm. pergi sekolah daripada rumah nak pergi sekolah ya. kemudian balik ke rumah pula hmm. ha, so kita kena berhati-hati pergi dan balik atau dalam soalan dia panggil berulang alik berulang daripada alik. sekolah ke rumah hmm. okey kemudian seterusnya berkaitan dengan soalan jarak mengikut masa. So yeah. berhati-hati sama ada kita nak darabkan dengan minit ataupun saat. saat. Kena berhati-hati sebab hmm. jawapan uh, cara kamu menentu, mengira menentukan jawapan hmm. kamu. Okey, kita tengok. Okey, kita hmm. tengok pula kesalahan-kesalahan uh, dalam skala yang biasa pelajar lakukan eh. Baik. Ukurannya tidak tepat. Okey, hmm. ha, ada tadi pelajar dalam video cakap tak tidak tepat, yeah. kemudian berbeza jawapan. Kali kita tengok jiran sebelah kawan kita sebelah eh apa jawapan aku tak sama hmm. Okay, tengok sebelah kiri jeling -jeling pula tak, pula, tak ya. sama Okay, ha salah okay. di mana kemudian berbe hmm. uh, akhirnya menyebabkan kita berbeza markah kita Baik. bagi juga markah ya. tapi bezanya satu walaupun hmm. dua itu sangat penting untuk kita dapat contohnya mungkin kita nak dapat A nak ya. dapat 100% ya. kan ha, okey uh, 98 nak naik 100 hmm. dua markah ini datang daripada sini mungkin kita tak tahu kan okey so jawapan pelajar contoh jawapan pelajar jawapan yang sebenar adalah 3.0 km ini adalah 2 markah markah penuh ya markah penuh 2 markah tapi ada pelajar mungkin dia salah tengok mm -hmm. mungkin dia uh, gelabah dan sebagainya yeah, so dia betul. tak dapat jawab so dia akan dia dia jawab tidak mm -hmm. terdapat ada perbezaan mm -hmm. eh. so menyebabkan 2.9 diterima sebagai satu markah mm -hmm. ataupun 3.1 km yang atas lebih sikit itu dia mm -hmm. diberikan satu markah tiada markah selain daripada jawapan yang lain mm -hmm. so berbezanya satu saja ya yeah. okey okay. boleh tak pelajar-pelajar rumah semua okey ya Okey ha sayanglah. Oleh atelah akelah. Soalan skala ni kalau kita dapat kuasai, kita cepat-cepat je -cepat jawab, kemudian kita boleh gunakan masa tersebut untuk soalan-soalan lain. betul. Okey. Kemudian yang kedualah pelajar gagal mencari kedudukan sesuatu tempat dalam peta. Okey, dia tak faham baca grid, Rujukan grid dia tak faham untuk tak faham untuk baca. Okey, kemudian peta dengan banyak simbol, dia takut Okay. tengok simbol hmm. banyak dia takut. Atau mungkin terkeliru. Mungkin ada sesetengah simbol yang nampak macam lebih kurang sama. Jadi jika tidak mahir mengenal pasti simbol-simbol ini pun boleh jadi kesalahan. Uh, boleh menjadikan murid-murid uh, itu salah menjawab soalan cikgu ya. Ya betul. Hmm. Sebab tu saya tekankan kat sini. Kita hmm. kena faham untuk baca peta ni. Sebab betul. soalan peta ni kita... Sebenarnya kita cuba mahirkan sebab dia akan tanya banyak lagi soalan. Sebab 15 markah berkaitan dengan soalan peta. Peta sahaja lima ulang markah. Marka. Banyak tu cikgu. Ha. Ya. Yeah. So kita boleh peruntukkan masa mm -hmm. untuk ulang kaji. Kita pastikan bahawa kita kuasai lima ulang markah ini. Mm -hmm. uh, kita kuasai kemahiran. Kemahiran ini Nisa eh. Yeah. Kita tahu dengan tidak tahu je. Mm -hmm. Nisa pandai masak? Saya boleh masak alhamdulillah. Okey. Mm -hmm. Okey, Nisa dengan terus terangnya cakap pandai masak. Okey. <laughs> Ada pelajar cakap, boleh-boleh ha, lah, boleh-boleh lah. Maksudnya, kemahiran menguasai teknik memasak tu kurang masak nasi mm. mungkin tak jadi nasi jadi yeah. benda lain jadi bubur sebagainya contohnya goreng Buat telur mungkin tak jadi telur mungkin mm. dah pecah dia punya kuning telur so, yeah. sebab kemahiran ni saya rasa mm. untuk untuk kemahiran contohnya matematik macam ni mm. kita tahu dengan kita tidak tahu saja kalau kita Betul. tahu sampai bila-bila kita tahu Betul. Okay, inilah baiklah kita telah pun tiba di penghujung rancangan saya harapkan apa yang kita bincangkan hari ini di bawah subjek geografi topik kita adalah skala dan jarak topik ulang kaji tingkatan 4 bab 2 dapat memberi input dan juga orang kata apa refreshment lah untuk rakan-rakan kita yang akan mengambil SPM 2021. Saya so, nak tanyalah kawan-kawan saya yang ada di sini, kawan-kawan dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin anda semua okey ya? Kalau okey bagi double thumbs up. Okey. Okey, okay. ada tak yang nak tanya soalan ada ni cikgu? Ha, ada tak soalan? Ha, ada yang tanya soalan? Mungkin ada yang terkeliru, terkusut di kepala. Ha, ada. Nazrul, silakan. Ha. Nazrul nak tanya ha. apa tu? Silakan. Ah, ha, cikgu. Hmm. Kalau kita nak buka peta dunia kan? Okay. Kita nak guna jarak relatif ke atau jarak mutlak? Peta dunia cikgu. Okay. okay. Maksudnya Nazrul ni nak terbang, ha. mungkin nak pergi ke Siberia, ya, nak terbang. pergi ke China, yeah. mungkin nak daripada mungkin daripada kedah. Hmm. dia nak berbasikal ataupun naik kereta pergi ke Mekah, pergi ke yeah. China, pergi ke Rusia dan sebagainya. Oh, dia so, tengah persediaan ni cikgu. Ha, sebab dia ada minat untuk travel. Yeah. So kita kena ambil kira dua perkara. Satu hmm. jarak mutlak. Kita jarak kena mutlak. tahu berapa kilometer. Baik. Yang kedua kita kena tahu naik apa? Betul. Mungkin hmm. uh, mungkin Nazrul dia nak naik kereta, dia nak berkereta, hmm. kemudian dia nak naik kereta. Ada orang suka naik karavan. Hmm. Okey, ha sampai kat mana-mana dia boleh tidur, uh, rehat. tidur, rehat dan sebagainya. So, So, perbezaan kenderaan itu menentukan perbezaan jarak relatif... Hmm. ...melibatkan masa dan kos. Kalau naik penerbangan, lagi cepat sampai. Ya, betul. Kalau penerbangan, saya kira jarak relatif Cikgu. Kita just kira... Lagi 2 jam saya akan sampai di Barcelona contohnya. Ya, betul. Lagi 14 jam akan sampai di San Francisco. Ha, okay. contohnya contoh kita naik Trans-Siberian. Mm -hmm. Daripada China pergi ke ke Moscow. Ya. Yeah. Okey, boleh pergi ke merantau di negara-negara di Eropah. Wah. Ah ha, seronok saya rasa mungkin naik la TGV. La TGV mm -hmm. tu di di Perancis. Kita yeah. boleh naik train bawah tanah. Wah. Ah seronok, ha, seronok saya rasa. Saya ingat baca geografi ni dia nah, ya, dia membuka satu lembaran uh, di seluruh dunia saya rasa. Betul. Betul, melibatkan cikgu. jarak dan juga masa sebab kita sangat seronok dengan uh, perjalanan melancung yeah. dan sebagainya. Mm -hmm. Okey, baiklah Cikgu kita telah pun tiba di penghujung rancangan mungkin cikgu boleh berikan saya bagi cikgu hmm, 30 saat. Wah, wow, Waktu jarak relatif Untuk kita beri kata-kata akhir kepada calon-calon SPM 2021 untuk subjek geografi Cikgu silakan. Okey, untuk calon-calon SPM mm -hmm. Saya harap kamu kuasai kemahiran peta yeah. Sebab ini salah satu cara Untuk menjimatkan mm -hmm. masa yeah. Sebab kita ada soalan melibatkan esei, perlu mm -hmm. bagi idea dan pandangan Perlu bagi fakta, huraian dan contoh Baik. Pelajar kadang-kadang pening mm -hmm. nak jawab Soalan fakta, huraian mm -hmm. dan contoh Nak cari idea, Betul. apa penyelesaian mm -hmm. Pada soalan, nak bagi langkah, nak bagi Cadangan-cadangan. Mm -hmm. So banyak jadi bila kita kuasai bahagian kemahiran saya pasti soalan lain juga dapat membantu anda menjawab dengan lebih baik. Ya, jadi kuasai asas. Beri perhatian kepada cikgu yang mengajar. Jangan lupa buat banyakkan latihan untuk memahirkan diri dan bersedia dalam uh, kepa, uh, kepada menuju SPM 2021. Baiklah, saya ingin ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Zaki dari SMK Mengkuang Bukit Bertajam Pulau Pinang dan juga rakan-rakan saya dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin Bandar Baharu Kedah. Terima kasih kepada semua yang menonton Road to Success SPM 2021 petang ini. InsyaAllah kita akan kan jumpa lagi di episod akan datang. Teruskan menonton saluran Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye. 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 K. <laughs> Didik TV KPM. Ibu doakan semoga berjaya di dalam SPM 2021. Teruskan usaha dan tingkatkan usaha dan berdoa semoga berjaya di dalam SBM tahun ini. Sebagai seorang ibu, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Didik TV kerana telah berjaya menyiarkan program ulang kaji bagi subjek geografi pada hari ini. Sebagai seorang ibu, saya berharap anak-anak saya dan juga anak-anak di luar sana akan berjaya dengan cemerlang dalam mata pelajaran geografi sekian selamat maju jaya